welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Okey, hari ini Lina nak masak nasi ponggal. Yes, ponggal. Ponggal tu memang kegemaran orang Malaysian, especially Indians. Okay. And then sebelum kita tengok bahan-bahan untuk masak nasi ponggal, okay, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe. And then jangan lupa untuk like this video and share this video dengan kawan-kawan kamu semua. Okay, jom sekarang kita tengok bahan-bahan untuk masak ponggal. Sebelum tu, yang ponggal hari ni Lina nak masak tu lain daripada lain. Okay, memang dia punya ingredient ada special-special ingredient Lina nak masuk. Jom kita tengok apa dia bahan-bahannya. Okay, kawan-kawan, tengok sini. Di sini Lina ambil 2 cup rice. Okay, rice ni nasi, bukan nasi, beras ni Lina dah cuci bersih. And then untuk measure 2 cup rice ni, Lina ambil 4 cup air. Okay, and then di sini bahan-bahan dia. Okay, jom kita tengok. Yang ni buah pelaga dan juga halia kering. Okay, halia kering Lina dah blender dia lah, Lina dah kisar. And then dia ni 2 teaspoon, 2 teaspoon ya. And then kita perlukan ghee, okay, minyak sapi, then buah kismis, okay, and then gajus. Okay, gajus. Yang ni RM2, yang ni pun untuk RM2. Okay, kalau anda suka lebih, boleh masukkan lebih. Then setengah cup gula, okay, white sugar. And then yang ni 1.5 cup gula merah. Okay, gula merah. Then Lina ambil kacang tanah. Kacang tanah ni 1.5 tablespoon. Yang ini kacang hijau. Kacang hijau yang yang buang kulit tu lah. Yang ni pun 1.5 tablespoon. Okay, yang ni beras barley. Okay, barley ni pun 1.5 tablespoon. Then yang ini urat dal. Urat dal pun 1.5 tablespoon. Semua benda-benda ni, biji-biji ni Lina dah basuh ya, kecuali kacang tanah. And then kita perlukan 2 cup milk. Milk ni Lina ambil yang low fat, high calcium milk. Okay, yang ni Magnolia milk. Okay, yang ni 2 cup. Sekarang jom kita boleh start masak. Kita masukkan air. Bukakan api. Yang dal-dal ni kita boleh masuk sekali ya. Lina nak masukkan beras barley ni. Urat dal. Dan kacang hijau yang dibuang kulit ya, belah dua. And then kacang tanah. Masak sampai nasi tu hancur ya. So sementara kita tunggu masak, tunggu nasi tu masak, kita boleh buat cairkan gula merah. Okay, untuk gula merah, Lina masukkan 1 cup of water ya. 1 cawan air. Dan masukkan gula merah. Masak sampai gula tu larut. Okay, kawan-kawan tengok sini, bila gula merah tu kan dia dah cair semua. So kita tutupkan api, kita tapiskan dulu ya yang sirap ni. Kawan-kawan tengok sini, nasi tu
Alhamdulillah sudah hampir fully cook tau. Okay, macam ni. Okay, sekarang Lina nak masukkan sedikit garam. Okay, masukkan gula merah sirap ni. Dan masukkan gula putih ya. Dan Lina nak masukkan yang ni apa, buah pelaga dan juga halia yang kering kita kisar. Mix well semua. Sekarang kawan-kawan tengok sini, Lina nak masukkan minyak sapi dan juga goreng apa, buah ni, buah gajul dan juga kismis. Yang ni lebih kurang 9 tablespoon. Memang sedap kan? Once in a while boleh lah. Okay, once ini dah panas, kita masukkan buah kismis dan juga jus ya. Memang ponggol ni sedap dan manis tau. Punya mother-in-law dia suka buah kismis. Lina suka buah gajah je. Okay, kita tutupkan api ya. So yang ini kita masukkan dalam adunan punggul ni. Kita kena masak sampai dia jadi sejat ya. Okay friends, tengok sini. Bila dah masak, bila air dah, semua dah sejat, dia akan rupanya macam ni. Okay, dia akan jadi pekat. Sekarang jom kita rasakan. Au! Dah terjatuh. Mana ya kacang? Gajus? Okey, ada. Oh, so nice. You can taste the granite, the barley. Wow, super delicious. So kawan-kawan, Lina harapkan kawan-kawan akan cuba resipi ni kat rumah ya. Sebelum tu, siapa-siapa yang belum subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe. And jangan lupa untuk like this video and share this video with all your friends. And my special thanks to my brother Raven too for the wonderful recipes. These recipes ikut I punya adik Raven Rao. Okay, so memang something different. Hope you all akan cubakan resipi ni kat rumah. Jumpa lagi besok dengan resipi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.